أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Rabbi syrah li sadri Wa yassir li amri Wa hlul min lisani yafqahu qawli Wa hawla wa la illa billahi al-aliyyil azim إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والشكر لله والصلاه والسلام على رسول الله اما بعد Pertama sekali mari kita bersyukur ke Hadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan dan mengurniakan kepada kita nikmat-nikmatnya yang sangat banyak sama ada nikmat yang zahir maupun nikmat yang batin. Mudah-mudahan segala nikmat-nikmat itu sentiasa dikurniakan kepada kita dan dijadikan kita orang-orang yang mensyukuri nikmat. Mudah-mudahan dengan berkat syukur itu Allah Subhanahu Wa Taala menambahkan lagi kepada kita nikmat-nikmat yang lain. Dan insya-Allah pada malam ini kuliah Masjid Abidin ingin meneruskan lagi huraian kalam hikmat Al-Syaikh Ahmad ibn Atta'illah al-Iskandari radhiyallahu anhu Yang dimuatkan di dalam karya beliau Al-Hikam Kalam hikmat yang ingin disambung huraiannya Ialah kalam hikmat yang ke-205 Iaitu kata-kata Syed ibn Atta' Idzal tabasa alayka amran fa anzur athqalahuma alal nafsi fattabi'hu fa innahu la yasqulu alayha illa ma kana haqqan Maksudnya jika kabur bagimu dua hal keliru. Tak jelas. Maka perhatikan, yakni lihatlah. Mana yang lebih berat terhadap nafsu mu. Antara dua perkara itu, mana yang kau rasa terbebang dengannya. Berat bagimu. Susah bagimu. Maka ikutilah. Ikutilah yang berat itu. Yang kau rasa lebih berat, lebih susah itu. Lebih payah Sebab Tidak akan terasa berat Terhadap hawa nafsu Kecuali yang hak Ia yani, Nafsu manusia ni Dia akan kontra dengan Kebenaran-kebenaran ni Yang hak ni, yang baik, yang betul ni Dia akan berlawan Maka dalam kalam hikmat Syekh Benatok yang kedua atau lima ni Syekh Benatok nak bagi kita pedoman dalam memilih perkara-perkara yang lebih baik dalam keadaan kita ni sama-sama. Dua-dua perkara tu baik belaka, bukan antara baik sedak baik se. Ha, kalau bandingan antara baik sedak baik se, memang kena pilih yang baiklah. Sekarang ni antara baik-baik belaka, dua atau tiga tak kiralah. Hak mana kita nak utamakan? Ha. Maka pedoman yang diberikan oleh Syekh Ibn Atta, tengok mana yang kau rasa lebih berat antara pilihan-pilihan tu. Berat dengan hati, awak semua sepayuh sikit, berat sikit. Berbanding hal lain-lain tu. Antara kebaikan-kebaikan yang ada tu. Kau merasa lebih berat, lebih susah, lebih terbeban dengannya. itulah pilihan yang utamanya. Apa asahnya? Syekh Ibn Atta beri pedoman gini ni, apa asahnya? Kan asalnya dikata nafsu kita ni memang kontra dengan yang baik tu, yang hak tu. Melawan semua. Ha, jadi hak dawa penak tu, hak tu hak antara antara pilihan yang ada tu, hak lah hak molek sekali. Ha, kontra dia. Tu. Baik. Jadi perkara ini kita kena tengok secara yang lebih detail sikit. Asas yang disebut tadi tu bahawa memang nafsu manusia ni kontra dengan kebenaran, dengan hak. Apakah semua nafsu manusia seperti itu? Ah, Ini pertanyaan yang perlu kita teliti sikit. Supaya kita tahu dalam suasana mana pedoman ini uh, baik untuk kita gunakan. Dan dalam keadaan lain pula bagaimana? Baik. Nafsu manusia ni, jiwa manusia ni, jiwa lah. Nafsu ni, jiwa. Uh, apa ni? Kalau kita tengok dalam Al-Quran pun, perkataan-perkataan yang digunakan untuk menjelaskan diri manusia ni kadang-kadang berguna kekuatan nafsu kadang-kadang berguna kekuatan kalbu kadang-kadang berguna perkataan ruh dan sebagainya lah jadi Al-Imam Al-Ghazali rahmatullah al alaih telah menguraikan perkara ini dengan panjang lebar dalam kitab Ihya dia tu. Dan juga telah dijelaskan oleh Syekh Abdul Samad Palembang di dalam Sayyidus Salikin tu. Jadi nama-nama tadi tu tak kira dinamakan roh ke nafsu ke qalbu ke atau nama-nama perkataan-perkataan lain iaitu perkataan yang biasa digunakan lah. dia sebenarnya menunjukkan kepada perkara yang satu je perkara yang sama iaitu diri manusia yang batin tu diri manusia yang rohani tu nak namakan dia roh ke qalbu ke nafsu ke akal ke namalah semuanya tu merujuk kepada satu benda diri manusia itu akbating tu rohani tu cuma nama-nama itu tu berbeza-beza dilihat dari aspek fungsi dia fungsi berfikir awak panggil akal fungsi berkeinginan bagi nafsu fungsi berperasaan dipanggil qalbu ah fungsi apa uh, hidup tu orang panggil ruh nyawa ruh dan kemudian fungsi-fungsi lain lagi lah tengok kata fungsi yang berbeza uh, jadi mendanya satu baik sekarang perkataan yang kita guna ambil perkataan nafsu lah sebab kita ni dalam penggunaan kita hak biasa ni bila sebut nafsu tu kefahaman kebanyakan kita ni merujuk pada keinginan hak uduh-uduh tu uh, yang biasa kita guna perkataan ini. ni. Sebut nafsu je dalam pengguna masyarakat kita, keinginan hak buruk-buruk tu, nafsu lah. Ha. Terutamanya melibatkan nafsu kelamin dan sebagainya lah. Ha. Baik. Sebenarnya, nafsu ni dari segi pengertiannya dia lebih luas. Bukan saja nafsu kelamin itu sebahagian je Nafsu makan, nafsu nak dengar benda sedap-sedap, nafsu nak tengok benda molek-molek, Keinginan-keinginan lain lagi Nak uh, kemuliaan, pangkat, kedudukan, kekayaan Kemahuan-kemahuan itu, itu Semua itu cabang-cabang nafsu Banyak cabang dia ha, Baik, jadi Baik, sekarang Nafsu manusia ni Dia banyak martabat Banyak peringkat dia Peringkat rendah sekali, hak bawah sekali dinamakan amaratun bisu. Ia ni yang cenderung Yang tertarik kuat Kepada keburukan dan kejahatan Cenderung ke situ Itu kelah nafsu yang rendah sekali Matabat manusia Dan ini yang difirmankan dalam Al-Quran Inna nafsa La ammaratun bisu Nafsu manusia ni Memang benar-benar dia. La tu memang cenderung cenderung kepada keburukan dan kejahatan. Ha, dia banyak cenderung ke situ. Jadi nafsu hak jenis itu tu keinginan kecenderungan suka nak buat benda-benda yang buruk tu itulah makam nafsu amarah. Ha, cuma kita ni sebagai seorang muslim, sebagai seorang mukmin kita lawanglah dak ikut. Ha, dorongan nak no, ada no. nak buat udoh-udoh ni ada kecenderungan tu tapi kita eh, kadang boleh lawang-lawang gitulah kadang-kadang menang kadang-kadang kalah tapi nak kabonya maqam nafsu kita adalah amarah bisu masa tu. dorongan tu sentiasa ada. Dorongan, kemahuan, tarikan kepada buruk tu sentiasa timbul. Kecenderungan kepada benda-benda yang yang buruk yang berlawan dengan syarak ni itu jadi tabii dia, jadi sifat dia. Maka siapa saja yang kedudukan jiwa dia kadang hati dia macam tu-tu maka maqam nafsunya dinamakan amarah. Baik. Kemudian nafsu manusia ni boleh ditingkatkan kesucian dia. Boleh ditingkatkan kebersihan dia itu. Manhajnya, caranya itu di dalam Al-Quran dinamakan tazkiyatun nafsi. Ah, tazkiyah itu istilah Al-Quran. Apa katanya dipakai dalam Al-Quran? Diambil daripada firman Allah, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasaha Beruntunglah Berbahagialah orang yang menyucikan dia ha, Membersihkan Berusaha untuk membersihkan nafsu dia tu, Jiwa dia tu. Dia akan berjaya, dia akan beruntung Tapi orang yang mengotorkan dia Membiarkan dia dalam keadaan kotor Tidak diusahakan untuk disuci bersihkan Maka celakalah dia Rugilah dia Jadi itu manhaj Itu cara untuk menyucikan jiwa baik apa yang saya nak sebut jiwa ni boleh disucikan boleh dibersihkan boleh ditingkatkan kesuciannya maka tingkatan-tingkatan kesucian jiwa manusia itu telah diistilahkan oleh ulama tasawuf dengan istilah yang berbagai-bagai tingkatan-tingkatan dia tu iaitu dinamakan selepas amarah tu dia dinamakan lawamah selepas lawamah dinamakan mulhamah ataupun mulhimah pun boleh tengok hurai yang macam manalah, lah boleh dua-dua boleh baka tapi biasa digunakan mulhamah lah kemudian jadi kepada mutmainnah apa tu dia pecah lagi alu-alu radiyah mardiyah kami tu pecah dia lah jadi nama-nama ni ni ammarah lawamah mulhamah mutmainnah ni ini merupakan tahap kesucian jiwa manusia Apabila jiwa manusia ni pekat kecenderungan tabi ini kepada keburukan kejahatan terikat kuat keinginan dia tu masalah dia buat dah buat cerita lain mungkin kerana dia malu kat orang atau mungkin kerana dia ada ilmu sikit maka dia lawang tapi tabi'in jiwa dia tu yang cenderung yang mendorong kepada kejahatan tu itu menunjukkan makam nafsunya amarah bisu kalau jiwanya berjaya disuci bersihkan ditingkatkan maka dia akan jadi lawamah Lawamah ni uh, dia masih ada keinginan kecenderungan nak buat buruk tu dan kadang-kadang terjatuh buat tapi dia sedar, dia insaf. Dia cela diri dia. Dia akan burukkan diri dia. Dia cela diri dia sendiri. Bak apa aku gini, bak apa gini. dia dia ada penyesalan, dia ada penyesalan, dia ada keinsafan tapi dia tidak teguh lagi. Sampai masa dia kalah lagi dengan kemauan dia, jatuh lagi. Sedar lagi cela diri dia bab apa aku jahat gini aku tak ambo dah tapi dia berbolak-balik ha, naik turun naik turun itu ehwal bagi nafsu lawamah ha, dia, dia buat terjatuh dia sedar dia insaf dia cela diri dia dia nampak mana baik mana buruk dia tahu bahawa dia telah melakukan keburukan dan dia tahu benda tu buruk dan dia cela diri dia tapi oleh kerana Baksaki-baki nafsu tu masih lagi mencengkam diri dia Maka turun naik tu sentiasa berlaku jatuh kadang-kadang terlibat terjatuh melakukan keburukan di sedo, di baki apa maksud jatuh lagi lawaman bila dibersihkan naik sikit lagi tingkatan dia akan pergi kepada mulhamah yang ini banyak cenderung kepada kebaikan mulhamah ni menurut ulama-ulama ahli tasawu ni dia kata sudah ada sudah berbau kewalian ah, sudah bau sudah ada bau-bau kewaliannya tu mulhamah Orang yang kalbunya terdorong ke arah kebaikan. Cenderung ke arah kebaikan. Bukan tak ada salah. Kadang-kadang berlaku juga. Terjatuh. Tapi itu dalam keadaan kodoh yang kecil. Kodoh yang rendah berbanding dorongan kebaikan dia itu. Kecenderungan dia kebaikan. Gerok hati dia ke arah kebaikan tu lebih besar, lebih tinggi. Lebih mendominasi lagi. Ha, maka sesiapa jiwa yang macam tu tu dia namakan mulhamah. Yang diilhamkan kebaikan oleh Allah. Atau yang mendengar ilham gerak sama ada daripada Allah ataupun daripada malaikat atau sebagainya. Ah ya dengar gerak-gerak tu tu. Karena dalam diri kita ni sentiasa ada gerak-gerak tu tu. Ha, sentiasa ada gerak-gerak. Dalam hadis disebut. Dalam diri manusia ni ada lamatan, ada dua bisikan. Lamatu minal malak. Satu bisikan datang daripada malaikat. Yang kedua lamatu minasyaitan ada juga bisikan daripada syaitan dan kucu-kucu dia lah sentiasa mendatangi jiwa manusia ni. Jadi orang ni dia dengar bisikan mana? Nak tahu dia dengar bisikan mana dia tengok jiwa dia sendiri tu, hitam ke putih. Ha, kalau jiwa dia hitam yang kedengarannya adalah bisikan-bisikan syaitanlah. lah. -bisikan, bisikan, bisikan malaikat tu dia tak dengar. Bukan tak ada dia tak dengar. Tapi kalau jiwa je putih, yang kedengaran pada jiwanya adalah bisikan-bisikan daripada malaikat. Yang ini kebaikan lah. Dan Nabi beritahu tanda. Antara alamat-alamat tanda bisikan daripada malaikat ni i'adun bil khair. Menjanjikan kebaikan-kebaikan, mendorong kepada kebaikan-kebaikan. Wa tasdiqum bil haq. Membenarkan kebenaran-kebenaran yang diberitahu oleh Allah dalam Al-Quran dan hadis tu. Mari timbul mutasdik. Oh betul sungguh. Oh ya yeah, sungguh. Apa-apa kebenaran yang Nabi tahu dalam Quran hadis itu. ...maka timbul mutasdik dalam hati. Oh ya yeah, betul sungguh. Dengan hati tasdik bertambah yakinnya itu. Ia dumir khayyid ni dorongan-dorongan kebaikan tu sentiasa menarik kalbu dia itu, ke arah kebaikan-kebaikan. Khawatir-khawatir tu hak baik-baik yang yang menggerakkan diri dia tu. Yang mendatangi kalbunya tu. Ha. Itu alamat-alamat... Mari daripada malaikat... Secara mudahnya... Maka dibingkianlah... Daripada syaitan terbaliklah... Kalau... Khawati ni... Datang daripada syaitan ni pula... Ya adun bishar... Yang ni menjanjikan keburukan-keburukan... Yang ni khawati-khawati... Lihat-lihat sangat buruk-buruk saja maksud. tu... Nak tahu baik-buruk macam mana... Tengok Al-Quran dan hadis lah... Meraca dia tu... Baik-buruk duduk situ belaka... Ha, jadi... Dorongan-dorongan buruk ni datang dalam hati itu mari daripada syaitan. Yang kedua, takzibum bil hak menjadikan kita ni jadi ragu-ragu tak ada kebenaran. Bukan ragu dengan tidak percaya kalau tak percaya itu kebenaran tu boleh rosak iman kita. Sekarang bukan itu mari yedok-yedok kekuatan yakin itu dok kuat. Ah, ha, keyakinan yang tak kuat. Jangan terjemah ragu. Ha, ragu tu kalau menyebabkan keyakinan iman kita memang batallah lah iman kita. Ha, sekarang mungkin tidak ke situlah. Ha, tapi dorongan keyakinan atas perkara-perkara baik tu tak mari, tak timbul. Perkabaran-perkabaran yang baik, kau membuat kebajikan, dapat berkat, kau bersolat, kau berzakat dan sebagainya dapat kebajikan tu kalau tak buat benda ni ni hilang keberkatan tu tidak berasa mane tak timbul dan sebagainya lah banyaklah kebaikan-kebaikan ha, tu jadi nak beri tahunya nafsu manusia ni dia ada tahapan-tahapan kesucian dia boleh disucikan ha jadi kalau hikmah ni ni adalah menurut fahamnya dia merujuk kepada orang yang nafsunya duduk bawah-bawah lagi itu Ha, kecenderungan kalbu dia banyak budak buruk-buruk lagi tu. Sebab tu al-haq kebenaran kebaikan tu dia akan rasa berat sebab makau nafsu dia gitu. tapi sekiranya dia diangkat oleh Allah tingkatan nafsu menjadi lebih baik, mungkin pedoman lain pula lah pada dia tu. Ha ni arah arah biasa orang ramai kita ni. Ha, begitulah. Ha, sebab apa? Kerana nafsu masa itu, tu adalah amaratun bisu. Cenderung kepada keburukan. Maka kebaikan dia itu lawan dia lah. Ha, jadi sebab tu saya kata, mu tengok mana hak berat. Ha, antara kebaikan-kebaikan mu nak buat ni, mana mu terasa lebih berat. Lebih susah. Ha, maka pilihlah hak susah tu. Hak itu lebih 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 tinggi nilai kebaikannya. Ha, lebih tinggi nilai kebaikannya berbanding orang lain. Sebab apa? Tapi nafsu tadi berlawang dengan dia. Berlawang. Tapi kita kena tengok juga ada riwayat lain pula beritahu warna pula ni. Antaranya kita dengar hadis Nabi. Nabi kata, Istafti qalbaka wa in aftakal muftun. Tanya dirimu. Tanya qalbumu. Sekalipun orang lain bagi patuah macam-macam gitu ni macam apakah? Istafti qalbaka. Tanya qalbumu. Tadi nak tanya. Kalau kita faham selarah belaka. Eh kan nafsu kita kan cedung kepada keburukan. Sebab apa tanya dia pula? Memang dia kau buat benda uduh lah. Ha, kena tengok. Jadi kalbu ni, ni, merujuk kepada tingkatan yang lain pula lah. Iaitu orang yang hatinya tu cenderung kepada kebaikan. Mutmainah dan seumpamanya. Ah, ha, tanya masa tu. Apa-apa yang muskil tentang hal-hal yang keliru. Istafti kalba. Tanya kalbumu. Hak pertama tu jangan ikut. Ikut berat tu. <laughs> jangan ikut kemauan. Hak senang, hak munak tu. Jangan ikut tu tu. Ikut payah tu. Tapi dalam hak yang saya kabut tadi itu suruh tanya, suruh ikut. Istafti kalbaka, tanya hatimu. Wa aftakal muftun tu. Biarlah orang lain kabut ke pun jangan layang, punya kabut. Tanya kalbumu. Ha. Jadi berarti kita fahamlah. Ini dua situasi yang berbeza. Dua keadaan yang berbeza tapi kalau kita maka amarah tanya juga memang ya suruh udud-udud sajalah tanya hatimu gah memang nafsu kita ni amaratun bisu ah ha, berat ha, jadi qalbaka tu sekalipun saya macam saya kata tadi istilah nafsu ke qalbu ke dia merujuk pada benda yang sama ha, tapi pada fungsi dan tahapannya yang berbeza baik ha, jadi nafsu manusia ni memang itu ciri dia sebab itu kalau kita membiarkan Ha, kalau kita lock dia Tanpa kita berusaha Untuk menyucikan dia Dia akan membuat Perkara yang buruk pada kita Kita kena beringat semua benda ni Bahawa elemen Aspek batin ni Yang ilmunya ilmu, -ilmu tasawuf tu Perlu Tapi nak buat guna learning Zaman learning Tanggapan sebahagian orang kita Ilmu tasawuf ni tak perlu Tak perlu Setengah tu pula bukan tak perlu. Tak betul. Ilmu tak betul lah. Ilmu sesat lah. Ini bukan orang-orang lain. Alim ulama kita juga. Dia cakap gitu tu. Bukan orang jahit uki. Alim-alim juga. Ni. Tapi nak kata apa. Kau dah masing-masing. Kita dah heran lah. Sebab Nabi beri syarat dah. Nabi beri syarat dah. Bahawa antara ilmu yang awal. Yang akan diangkat oleh Allah. Ilmu ni. Ilmu khusyuk kata Umbadah bin Zamin Mu nak tahu dok ilmu apa yang mula-mula sekali yang diangkat oleh Allah ni? Kata Ilmul ilmu khusyuk. Ilmu khusyuk. Dah ilmu khusyuk tu ilmu mana? Ha, ilmu yang khusyuk tu adalah zauk perasaan kalbu. Jadi ilmu yang berkait dengan kalbu tu sudah so tentu itu adalah ilmu tasawuf. Karena kita ni ada dua amal. Amalan yang zahir, ada amalan yang batin. Maka khusyuk tu amalan batin kita. Kalbu kita. Maka kalau amalan zahir itu ilmunya ilmu fiqah. Masyariah. Maka amalan batin ini ilmunya ilmu tasawuf. Ha, ilmu itulah antara yang awal. Yang akan diangkat oleh Allah. Jadi tak boleh lah. Kalau ada orang yang mengingkarinya. Ataupun menyesatkannya. Ataupun rasa tak perlu. Tak, tak rasa pelik lah. Ha, memang ini zaman dia dah. Nak kata apa? <Nen> cuma ilmu ni tak akan padam. Akan sentiasa ada. Al-Ghazali merujuk kepada satu hadis Nabi untuk ya, apa ni, merujuk kepada satu hadis Nabi untuk menyatakan bahawa disiplin ilmu ni dan ahli dia tu akan sentiasa ada sepanjang zaman. Apa? Imam Al Ghazali merujuk kepada hadis Lantazala ta'ifatum <San> min ummati zahirina alal haqq la yadurruhum man khazalahum hatta ya'tiya amrulllah akan sentiasa ada taifatum min ummati taifah ni kalau ngaji bahasa Arab dia nakirah nakirah ni pertama sekali dengan mana tak dikenali yang kedua banyak ni banyak berata tapi kecil-kecil kelompok kelompok kecil, -kecil. kecil. taifatum min ummati ni berselerok kali ni zahirin alal -haq. mereka ni berada di atas kebenaran perjalanan mereka lurus ladzur ruh man khazalahum yang mudaratkan mereka ni orang-orang yang melawan mereka musuh mereka ni tidak dapat merosokkan mereka mudaratkan mereka ha tetap adillah ha, jadi nak beritahunya memang ilmu tasawuf ni saya nak kait dengan masalah ni lah bahawa kalau kita membiarkan nafsu ini tumbuh dalam kalbu kita dan tidak berusaha untuk kita belajar selok belok tentang benda tu tu dan berusaha untuk mengikih dia tu dia akan bawa bahana yang berat ni saya nak kabur sikit bahana-bahana dia ni ialah kita sebut acak kali pun tak apalah bahana-bahana dia ni ha, cuma saya nak kait tadi tu nak kata apa dah zaman learn ni um ilmu yang membahaskan tentang benda ni sudah tentu ilmu tasawullah tapi nak kan nak buat macam mana ilmu ni ni orang enggak sesatlah ni sesatlah tak perlulah tak lah, tak ada dalam agama nak macam Syamtul Abdul Wahab Syah Rani kata seperti yang dinukikan oleh siapa ni yang dinukikan oleh Syah Abdul Samad Palembang siapa yang kata ilmu tasawuf ni tak ada dalam kurang hadis kufur hmm. dia ah ha. Jadi apa benda kesan buruk dia ni? Kesan buruk pada kita ni pertama sekali dia menjadi sebab amalan kita banyak rosak. Bila amalan kita banyak rosak, apa natijahnya? Nauzubillah, kita bankrupt di akhirat. Bankrupt. Mungkin banyak kita buat amalan tapi kita tak sedar kita buat benda lain yang merosakkan amalan kita tu. Sehingga tidak dikira di sisi Allah, nauzubillah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jauhkan kita daripada semua ni. Jadi implikasi dia, kita bankrupt di akhirat. Dan nak ke kita nega? Nega lelah berdoa. Lelah berdoa. Akhir kali, bukan saja modal dok balik, berhutang pula. Na'udzubillah. Dirosokkan oleh riak, dirosokkan oleh ujub, oleh takabur dan macam-macam sifat-sifat lain. Oleh ghaflah hati tu. Satu. Yang kedua, dia boleh menjadi sebab manusia ni hilang pertimbangan. Orang buat salah, dia tahu dia salah tu boleh tahan lagi. Tapi dia buat salah, hak salah tu dia rasa betul. Ah dia ha, dia buat salah kerana dia anggap hak salah tu betul. Nimbang rosok. Bukan barang tak cukup timbangan. Nimbang tu rosok. Kalau nimbang boleh, kita boleh tahu barang ni cukup tak cukup. Tapi kalau nimbang rosak, tidak tahu. Berat mana-mana tak -mana tahu ni. Kena tipu kedok ni barang kita ni. ni, Ha. Ni. Nimbang rosak. Sebab apa boleh jadi gini? Di dalam hadis, Nabi ada sebut. Bahawa kalbu manusia ni akan terdedah kepada fitnah yang banyak. Banyak fitnah. Umudan-umudan ni mari. Umur. Ibaik dengan muslim. Banyak fitnah mendatangi kalbu manusia ni. Kalbu kita pula ni. Mana-mana ha. -mana yang asyrabah ni dia serak dia terima. Mari khawatir-khawatir buruk litasan buruk ni dia terima. Dorongan-dorongan litasan hududuh ni datang daripada nafsu dan setan ni. Dia pakai. Ha, dia pakai. Dia terima. Sama ada kerana kejahilan dia tidak tahu. Maka khawatir-khawatir buruk ni menjadi pakaian dia lah. Bila banyak doa lalu jadi sifat kalbu dia lah. Ha. Ataupun dia alim tetapi mata hati dia tu dok cerah molek, dok terang molek. Jadi terbabah juga, termakan juga khawatir-khawatir buruk ni. Akhir sekali jadi perangah. Ha. Sehingga Nabi kata, sehingga kalbu manusia dia akan jadi kalkuzi mujahayan seperti nyebok air nyebok orang dulu nyebok air perung-perung kapung tu wanita ya awak nyebok air tu ni perung hok duduk terbalik ni terbalik maksudnya benda tu berfungsi buat takung air uh, memang dia bawah hitam tak apalah hitam tu tapi fungsi dia takung air ni dah lah hitam hidup terikuk gini ni dah lah air dah lekat hitam beletung. ah uh. Nabi nak beritahu kerosokan kalbu kerana pengaruh nafsu buruk ni yang dibiarkan. Yang dibiarkan rosok. Ha, jadi punah nafsu, alat ni bang jadi rosok. Nabi kata la ya'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkaron. Ha, hak mana makruf dia tak kenal dah. Hak makruf dia nampak mungkar. Hak mungkar pula dia nampak makruf. Nauzubillah. Jadi kelabu mata. Hilang pedoman. Baik nampak buruk, buruk nampak baik. Ah padang. Ha. Ah. Kalau dulu orang buat jahat, dia tahu jahat. Tapi bila ni buat jahat, dia kata mulai. Ah susah gitu. Neraca nilai manusia rosak. Puncanya kan rosak bahagian tadi tu. Kalbunya rosak. Ha, ah, ini bahaya. Ha. Ah. Yang ketiga, bahaya nafsu ni, kalau dia menghinggapi kalbu manusia ni, pengaruh nafsu ni, dia menjadikan kita berada pada tar taraf orang yang fasik tanpa kita sedar jadi fasik tanpa sedar warna boleh jadi gitu baik apa benda fasik fasik ni orang yang mengekali perbuatan salah dia tu dia tak baikilah langsung berterusan dia macam contohnya macam dia tak semai tak semayang, yang dia tak tahu gitu ya yeah. Kalau dia buat salah, dia insaf, dia sedar dia baiki kemudian jatuh lagi, itu cerita lain. Ha, itu termasuk dalam uh, kriteria lain pula. Ha, itu termasuk mudah-mudahan termasuk dalam apa yang disabdakan kullu bani adam khata. Setiap manusia ni banyak salah. Wa khairul khattaa intawabun. Sebaik-baik di antara orang yang banyak-banyak salah ni Memang itu tapi manusia Orang yang banyak bertaubat Banyak dia insafi diri dia Banyak dia sedar diri dia tu dia Jatuh lagi tu hal lain Itu memang dorongan nafsu kerja dia dah Tapi dia sentiasa ada kemahuan untuk baiki Untuk sedar tu, ha, Sebaik-baik orang yang salah Begitu gadang dia Masuk situ pula ha, Tapi Allah ni Dia akan menjadikan orang fasik Kesalahan yang berterusan Baik Kesalahan pula kita kena tengok pecah pada dua. Ada kesalahan yang zohir, ada kesalahan yang batin. Dosen wajdani bu ismi wa batinahu. Jauhilah dosa yang zohir dan dosa yang batin. Jadi ada dosa hak nampak, ada dosa hak tak nampak. Dah dua-dua ni beza tak sama hak tulah je. Dosa tak dosa. Ha. Kalau kita tak semayang, dosa. Dosa besar. Kita sikat takabur pun dosa juga. Jangan anggap benda kecil. Sama-sama besar je belaka. Sebab tu Imam Razali menulis Minhaj Al-Abidin untuk menjelaskan ni. Kerana pada zaman dia tu, orang hanya tengok masalah amalan dan kejahatan Zuhir saja, Hak batin orang lupa dah. Imam Razali tulis Minhaj Al-Abidin. Nak kaburkan orang. Bahawa hak batin ni serupa dengan Zuhir juga. Kata Imam Al -Zali, Allah Ta'ala perintahkan kau supaya bersembahyang, Tuhan yang sama perintahkan kau supaya supaya ikhlas. Bila Tuhan melarang kita, apa uh, sama ada menerusi ayat Al-Quran ke hadis ke, supaya jangan ria, uh, supaya jangan mencuri, maka Tuhan yang sama juga melarang kita jangan riak Larangan yang serupa. Tarahnya sama. Tapi zaman tu orang lupa, orang nampak salah Zohir ni, orang Zohir saja je. apa mati-mati ni orang dah ambil. Haa. Hazali ha, tulis minhaj al-abidin. Bahkan menulis karya absonya itu Ihya ulumidin. Ihya tu nak hidupkan ilmu agama. Bukan ilmu agama tak ada zaman tu. Ilmu agama mati. Tidak dihayati, dilupai, dilupakan. Ha, jadi nafsu ni dia boleh bawa kita kepada keadaan tu tanpa kita sedar. Jadi kesalahan manusia ni ada azuhi, ada batin. Mana-mana kesalahan ni yang dikekali maka dia akan menjadikan orang yang terlibat tu pada martabat orang fasik. Kalau kita kekal dok semayang, pasti. Tapi kalau kita kekal dalam kalbu kita ni dengan sifat takabur, dengan ujub, dengan riak, betul sang Dr. bagi langsung sama tarafnya. Pasti juga. Ha, maka sebab tu kata Imam Malik ha, Fahami kata-kata Imam Malik Saya kata ni sebab adalah Saya rojok ke mana-mana Imam Malik kata man tasawwafa man tafassa apa ni man tafaqaha wa lam yatasawwafa faqad tafassaqa siapa yang berfiqah maksudnya belajar ilmu fiqah zahir saja dan beramal amalan zahir saja walam yatasawwaf tapi tidak bertasawuf tidak belajar ilmu tasawuf ilmu tasawuf yang batin ini dan tidak mengamalkannya atau memulihi tuntutannya faqad tafassaqa dia jadi fasik ha. Jangan marah. Kita hanya kabur je. Untuk sama-sama itu pun untuk sama-sama beringat. Kita bukan nak tunding situ ndo sini untuk sama-sama kita beringat. Ha. Jadi nafsu manusia yang dibiarkan menguasai kalbu ni menjadi sebab juga dari segi bahayanya meletakkan kita pada taraf kita jadi fasik tanpa kita sedar. Nauunzubillah. Ah. Ha. Jadi puja nafsu. Baik. Kemudian kau kita tengok sebab itu al Imam Abdul Hasan asy-Syazili radhiyallahu anhu apa dia kata man lam yataqalqal fi ilmin fi ilmina hada mata wa huwa musirun alal kabair siapa yang tidak berkecimpung dalam ilmu kami ni tak ngaji sungguh tak belajar molek ilmu kami ni dia mati kerana tidak sedar dia mati dalam musirun alal kabair yakni berterusan dalam dosa besar ha Ha, itu kata Abu Hassan Syazid. Dia tak sedar. Tanpa sedar. Kita tak sedar. Sebab kita tak ngaji. Apatah ha, lagi kita anggap ilmu dia tak penting. Ataupun tanggapan kita macam-macam. Orang anggap sesak pun ada. Salah pun ada. Tak penting pun ada. Tak ada pun ada. Macam-macam. <laughs> ilmu ni tak ada lah. Ha. Setengah tu pula. Orang apa ni. Hak baik sikit. Ilmu ni untuk kelas-kelas tinggi lah. Kelas-kelas ha, kita ni tak perlu lagi. Macam-macam ha. Macam -macam lah. Itu baik belakang lah senada aja. Ha, cuma kasuh aluh je, <tusuk> lebih kurang je. <tusuk> Nauzubillah, Na'udzubika minka ya Allah. Ah, ha, baik. Macam mana nafsu boleh merosokkan? Tak apalah kita pergi lari jauh sikit Ini Ni ni, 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 ni. pedomang ya, tapi saya nak tahu pedomang sebab kita nampak. Sebab apa kita pedomang gitu tu? Nafsu ni keinginan, kecenderungan. Baik, kecenderungan ni naluri manusia. Tak boleh nak buang. Buang tu jadi malaikat kita ni. Tak ada malaikat kalau buang. Ni tak nak buang. cuma kecenderungan tu tu dia ada tebal nipi. Berat ringan. masalah ni bila dia menebal dalam diri manusia. Lalu dia akan berkeinginan kepada hal-hal yang buruk. Itulah yang negatif. Atas keinginan nak makan, nak minum dalam diri manusia. Dan baik benda tu. Itu sifat basyariah. Ha, tapi bila ditebah doa lalu dan mula terpaut dengan hal-hal yang buruk maka itulah yang membinasakan. Ha, itu kunci dia dalam apa yang dia hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Gila dunia, tahap gila, nok tu tahap gila tu. Gila dengan kemahuan yang kuat. Kuat kemahuan tu, nok kepada pangkat, kedudukan, jawatan, nama lah itu kekayaan. Macam-macam. Nok yang berlebihan tinggi. Ha. Bila nok tinggi ni, kadang-kadang dia -kadang tak tengok hitam dah hitam putih dah, Dia tak tengok hitam putih. Bila nok tinggi ni, dia lupa. Dia nampak super je. Hitam putih jadi super. Ha. Labu mata lah. Ini barat na'u na'uzubillah. Mudah Allah telah jauhkan kita daripada. Ni. Dan menyakit ni ni, kalau menghinggapi kalbu ulama, bahayanya berganda. Berganda bahayanya. Ulama ni kalau dia soleh, kebaikan dia itu berganda. Ilmu yang tafa'u bihi. Ilmu yang yang diambil manfaat, ia ajar orang-orang ni pun kembang-kembang berganda manfaat dia. Tapi kalau dia rosak dengan kalbu nafsu yang tidak di, tidak diusahakan untuk ditazkiyah, kejahatan yang ditimbulkan tu berganda juga ha, ah, berganda nauzubillah kita dengar hadis nabi ali al-ghazali sebut dalam minhaj al-abidin apa kata al ghazali dia menukilkan hadis fa sayati zamanun mu akan datang kamu akan didatangi oleh satu zaman satu masa qalilun ulama uhu kasirun khutaba uhu ulama sungguh ni tak ramai hak ramainya juru cakap penceramu Ah. Ha. Dua-dua ni pandai belaka ni. Tapi hak pertama disebut ulama yang alim sungguh. Yang kedua yang menyampaikan khutbah, pembida tu cakap. Hak ni hak ramai. Kamu zaman ni akan datang kepada-mu kata Nabi. Kasirun su'aluhu qalilun muctu. Hak minta, hak cari ramai, hak beri dak ramai, dak banyak. Ah. Baik. Cuba perhatikan di pojoknya apa kata Nabi? Al hawa fihi qaidul ilmi. Hawa nafsu yang memandu ilmu. Ah ha, tu bahaya. Kita ilmu ni nur cahaya pandu kita. Ini baik, ini buruk tak boleh ni. Tu fungsi ilmu. Nur. Ha. Nur mengajak mewi perumang kepada kita. Tapi kalau kalbu kita dipengaruhi oleh nafsu buruk, Nafsu kita pula duduk hinder, duduk ngejahilmu ilmu tu. Ha, biar, biar sesuatu dengan kemahuan, na'udzubillah. Dia akan merosokkan agama. Akan memusnahkan agama, na'udzubillah. Mudah-mudahan Allah jauh kita daripada penyakit-penyakit ini. Ha. Orang mengaji ilmu usul pekoh ni, kalau nak tipu orang pun mudah. Kedah pekoh tu buka ruang, tu dipu tipu orang melambut. <laughs> kalau orang main ilmu sufiqah. <laughs> Bukan nak kata benda, ilmu tu molek, bagus. Kaedah-kaedah dia tu orang boleh pakai untuk sepelek orang. <laughs> ha, nak kaburnya, nak kaburnya. Atas, atas orang lah. Atas diri dia lah. Ha, atas diri. Jadi kalau dia orang yang jujur, maka baiklah ilmu tu bermanfaat. Tapi kalau dia orang sepelek, maka sepelek lah buah dia tu. Alhamdulillah Ha, kerosokan. jadi nak beritahu balik kepada asal. Balik kepada tajuk asal kita ni. Iaitu bila Syekh Ibn Atta ajar kita. Bila kita berada dalam keadaan persimpangan antara kebaikan-kebaikan ada. Nak pilih hak mana? Mau pilih hak berat. Ha, hak orang berat tu sebab apa? Kerana tabi'i nafsu tu berlawan dengan al-haq. Yang baik, hak benar ni. Jadi ini sudah tentu merujuk kepada kedudukan nafsu kebanyakan kita lah. Ha, ada pun hadis yang saya sebutkan tadi. Istafti kalbaka wa in afta muftun. Itu hal-hal lain. Ha, merujuk macam saya kata. Nafsu manusia ini boleh dibersihkan. Sampai tahap dia jadi mutmainnah. Ha, tanyalah dia. Dalam keadaan sama-sama ni Tanya kalbum. Tapi kalau tanya pada nafsu ammarah ni Memanglah dia bawa kita dalam gaul. lah. Dia <laughs> bawa kita. Ha, itu dia. Baik, demikianlah Syekh Munatok memberi pedoman kepada kita dalam menghadapi sesuatu yang sama-sama. Dia tengok mana Kalau kita rasa berat. Dua-dua tu baik. Hak mana nak pilih supaya nak kita nak, nak utamakan dia. Nak buat mana ni? Dua-dua ni. Ha. Nak pergi umrah ke nak jaga mak? Ha, pilih. Baik dua-dua baik belaka tu. Ha. Baik belaka ni. Tengok mana hak sepayah berat. Hak payah pilih apa berat tu? Hak payah. Ha, pedoman kebanyakan kita hari ini dalam kadang-kadang pilihan lah kebaikan yang ada pilihan. Jadi oleh kerana sudah maksudnya insya Allah, kita putih setakat ini dulu dan insya Allah akan bersambung hura yang kalam hikmat ini pada minggu-minggu yang akan datang. Aku lukau lihada wa astagfirullahaladzim alaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.